بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada pagi 14 Rajab 1444 ini Bersama dengan 5 hari bulan 2, 23 kita mula pengajian kita dalam tafsir surah Al-Qalam Surah yang ke-68 Juzuk yang ke-29 Kita akan mula dengan muqaddimah Intisari surah Dan juga Tafsir Tujuh ayat pertama daripadanya kita mula dengan baca ayat dulu, ayat dia pendek-pendek ya. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسترون ما انت بنعمه ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بايكم المفتون ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين Kita masuk kepada Muqaddimah dulu Muqaddimah surah Al-Qalam Surah ini diturunkan di Makkah ha, Ingat Surah ini Makkiyatun diturunkan di Makkah suratul qalam makkiyatun wa al ijma'u ala zalik sesalah kita mengandungi 52 ayat ayat dia pendek-pendek 52 ayat dinamakan surah al qalam makna qalam tu makna penuh. pen pen kerana pada awal surah ini Allah Ta'ala bersumpah dengan pena dan tulisan Al-Qalam wa ma yasturun Yang menjadi lambang ilmu pengetahuan dan kemajuan Untuk menegaskan bahawa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Bukan ia seorang gila Sebagaimana yang dituduh oleh kaum kafir musyrik yang menentangnya bahkan dia adalah seorang yang bijaksana yang tetap beroleh pahala yang tidak putus-putus sebagai balasan bagi menjalankan ajaran Islam dan bahawa ia adalah mempunyai akhlak yang sangat-sangat mulia itu dia panggil nama surah ada juga ia menamakan surah ini dengan nun wal qalam ada juga dia ikhtisar saja surah nun saja suratul nun dan untuk maklumat kita semua suratul qalam min awwa min awwa min awaili man zalama min alquran surah alqalam ini di antara surah terawal yang turun kepada nabi sallallahu alaihi wasallam bukan paling awal itu iqra Yang di antara yang terawal min awail di antara surah yang awal turun kepada nabi sallallahu alaihi wasallam wahya akhir suratin nun surah al-qalam ini akhir surah mengikut tartib mushaf uftutihat bi wahidin min hadhihi hurufil huruf muqattaah yang dimulai dengan satu huruf ha tulis itu mana nun ini surah yang terakhir dalam tartib mushaf yang dimula dengan satu huruf. Ha, belum dia tu ada dah kan sad qaf nun las yang terakhir. Yang terakhir. Dah. Lepas pada dia tu tak ada dah mari satu huruf. Ha. Baik, intisari kandungannya. Setelah uh, membela dan menegaskan kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu diberikan semangat bahawa ia tidak lama lagi akan melihat kejayaan menegakkan dan mengembangkan Islam sebaliknya golongan yang menentangnya juga akan melihat kekalahan mereka dalam keadaan yang sehina-hinanya ha, tak lama lah maknanya episod ni berubah bila bila Nabi Hijrah sebelum Hijrah banyak cerita nak bolehkan Nabi Isra' Mi'raq ada empat peristiwa besar yang berlaku menolak anggapan kaum kafir yang mendakwa bahawa oleh kerana mereka mempunyai kelebihan-kelebihan di dunia dalam segi kebendaan berbanding dengan orang-orang Islam maka mereka juga akan mengatasi orang-orang Islam di akhirat kelak kono-kononya bagi menolak dakwaan mereka yang demikian Allah SWT menegaskan patutkah kami berlaku tidak adil dengan menjadikan orang-orang Islam yang taat sama seperti orang berdosa yang kufur ingkar banyak lagi lah ayat-ayat lain yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla di dalam surah ini baik para pelajar sekalian itu dia panggil intisari muqaddimah surah di dalam tafsir pimpinan sekarang kita pergi kepada uh, susunan Maqasidus surah dalam tafsir Al-Muharrar Dia panggil objektif surah ini apa Yang pertama Ibtalu mata'inil musyrikin fin Nabi SAW Nak membatalkan tuduhan jahat puak kapi Terhadap Nabi SAW Wabayanu dalalihim Dan menyatakan kesesatan mereka Sanian yang kedua isbatu kamalatin nabi sallallahu alaihi wasallam fid dunia nak mengisbatkan sempurnanya hidup nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dunia dan di akhirat dan tetaplah keadaan itu sehinggalah nabi kita sallallahu alaihi wasallam diberi kedudukan yang sesuai dengannya di akhirat nanti ada 8 poin utama yang dibincangkan dalam surah ini 8 poin utama yang pertama tahaddil musyikin. Allah taala cabar puak kafir dengan Quran ini. Kalau mampu buat buat. Sianian yang kedua, as-sana'u 'alan nabi. Allah Subhanahu wa taala memuji baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bi afdali anwa'is sana'. Dengan berbagai-bagai pujian yang indah dan untuk menenangkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap kerana musuh-musuhnya yang tak putus-putus yang tak jemu-jemu menentang baginda sallallahu alaihi wasallam. Salisan nahyun nabi Allah taala larang nabi kita daripada mudahanah al musyrikin berlembuk dengan puak kafir dalam prinsip agama. Jangan duduk orang panggil nak bergabung dengan mereka ataupun menerima cadangan-cadangan jahat mereka yang mempunyai perancangan yang buruk nampak molek tapi jahat. Jadi Allah Taala larang Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada cenderung ataupun berlembut dengan kafir dalam prinsip agama. Rabi'an bayanu su'i akhlaqi ba'dil kufar. Allah nyatakan buruknya perangai sebahagian daripada puak-puak kafir di Mekah dan juga kapi-kapi yang lain. Khamisan darbul mathal li ahli Makkah. Allah Taala buat bandingan kepada ahli Mekah tu dengan ahli syurga la'allahum ya'tabirun. Mudah-mudahan mereka mengambil pengajaran i'tibar. Sadisan al muwazanatu baina aqibati akhyar wal ashrar. Allah buat perbandingan di antara akhir kesudahan orang beriman dengan syurganya dengan orang kafir yang akan dihumban ke dalam raka wal ayazubillah sabian tasfihi al musyrikin wa tawbikhuhum membodohkan puak-puak kafir dan mencela mereka serta menegakkan hujah ke atas mereka dengan amaran-amaran yang begitu keras saminan tukhtatamus surah diakhiri surah ini dengan sifat menenangkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Taala perintah supaya Nabi bersabar menghadapi kerenah puak-puak kafir yang sentiasa mencari jalan untuk merusakkan Islam dan menyusahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun munasabah. Munasabatus surah lima qablaha. Surah ini nang surah yang sebelumnya Allah Ta'ala sebut dalam surah Tabarak iaitu Al-Mul Tabarak al mul Allah Ta'ala mempunyai kuasa mutlak Kuasa mutlak Kemudian di akhir surah Allah Subhanahu Wa Ta'ala nyatakan Eh buat kape yang kerah kepala tak dengar kata Bagaimana keadaan kamu kalau aku keringkan semua air atas dunia ini Menabik mana Jadi dalam surah ini Surah Al-Qalam ini Allah ceritakan tentang suatu peristiwa kebun telah dimusnahkan satu malam saja. Ha, mari api dari langit membakarnya sedang dalam keadaan mereka sedang tidur. Tengok-tengok habis harta benda dia. Ha, jadi aku tak ambil semua. Kalau kalau kau kering semua air mati habis kamu tapi aku ambil kebun kamu saja. Itu dia panggil surah Tabarak dengan surah Al-Qalam ni ada kaitan yang begitu mantap. Sebab rezeki amaran tentang sumber rezeki dan Allah tarik sebahagian daripadanya supaya menjadi pengajaran untuk mereka. Sanian yang kedua dalam surah Al-Mul Allah Taala sebut tentang dalil-dalil keagungan ilmunya ke kehebatannya dan Allah Taala beri amaran kepada puak kafir dengan azab yang hina di dunia dan azab yang dahsyat di akhirat serta Allah SWT galakkan mereka supaya beriman kepada Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan percaya kepada kebangkitan semula. Maka ayat ini surah ini surah al-qalam barra Allahu nabiyahu Allah taala bebaskan nabinya sallallahu daripada sebarang tuduhan puak-puak kafir yang mengatakan nabi itu gila ahli sihir penyair semua sekali Tuhan kata karut lah itu yang betulnya wa innaka la'ala khuluqin azim yang betulnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai akhlak peribadi yang sangat mulia itulah yang disebut oleh Allah azza wajalla kepada kita Baiklah para pelajar itu mukaddimah yang ringkas-ringkas sebab kita nak ambil ayat ayat yang pendek je Satu hingga 7 dalam surah ini insyaallah para pelajar yang ada tafsir pimpinan jawi muka surah 1274 bismillahirrahmanirrahim nun wal qalami wa ma yasturun nun satu huruf saja Tadi kita dah sebut Inilah surah yang terakhir Dalam tartik mushaf Yang dimula dengan satu huruf Lepas pada ni, dakrah Jadi Allah Ta'ala mula surah ini Dengan huruf satu huruf Dia panggil Al-huruful-muqatta'ah Huruf saja. Kalau suruh panjang pun Al-huruful-muqatta'ah Paling banyak dalam huruf ni Lima Ini satu Satu hingga lima Itu je dan beberapa surah dalam Al-Quran telah dimulakan dengan huruf Al-Muqatta'ah untuk menyatakan I'jazul Quran Lemah, Quran ini melemahkan makhluk lain untuk menidunya Tak ada siapa boleh tiru nah, Jadi Dalam huruf, di antara huruf yang dimula dengan satu huruf dalam Quran Nun Qaf Sad nah, Nun Qaf Sad jadi nun ini yang terakhir wal qalami wa ma demi pena dan apa yang mereka tulis Allah Taala bersumpah dengan kalam dan apa yang ditulisnya ha jadi kata di ulama tafsir pena mana yang Tuhan bersumpah itu pena mana ha Dikata, allazi khalaqahu Allah Taala pen yang Allah ciptakan kemudian Allah tulis uktub tulis semua perancangan yang Allah buat ke atas dunia ini sampai ke hari kiamat. Pen pun tulis. Ditulis perancangan Allah Taala tu telah siap 50 ribu tahun sebelum dijadikan makhluk. Maknanya dia panggil blueprint dia sudah siap awal kita nak buat apa-apa kena ada kertas kerja orang panggil kena ada apa ni perancangan ini semua cara yang dididik oleh Allah Taala kepada kita jangan kata ini ambil daripada barat tak ada Quran dah ajar kita lama dah ada kata itulah kalam kalam yang menulis di lauhil mahfuz waqila ada juga kata jinsul kalam semua jenis kalam yang menulis Maka termasuklah bahawa amun Termasuklah semua pen-pen yang menulis di langit dan juga di bumi ha, Dua Jadi ada kata kolam khas Yang ditulis oleh malaikat Ada pun kolam yang kita guna sekarang ini Wallahu alam. Wama yasturun Dan apa yang ditulisnya ha, Jadi apa yang ditulisnya apa benda dia Semua Yang ditulis di dari, dari mahfuz itu ada juga qila ada juga kata quran jadi hak hak lebih generalnya semua yang ditulis oleh kalam ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun Allah mula dengan puji Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kalam dan apa yang ditulis untuk menyatakan Islam ini ilmu Islam ini agama berlandaskan ilmu bukan turuk semata-mata sebab itulah dia nak kalam dan tulisan kemudian orang tuduh Nabi macam-macam dengan sebab Al-Quran yang dibawa ini maka Allah nafikan engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebab nikmat pemberian Tuhan kamu Allah Taala bagi petunjuk pada nabi Allah Taala bagi wahyu pada nabi Allah Taala bagi bagi jawatan nabi kepada nabi sallallahu alaihi wasallam Bukanlah seorang gila Sebagaimana yang dituduh oleh kaum musyrik Bahkan engkau adalah seorang yang bijaksana Eh, kita kenal orang gila ni Kenal ke tidak? Orang gila ni bercakap merapu Orang kelata kata kecek tak tahu apa tu orang gila Pakai baju pun tak Ish. Sebab tu bila bila kuris Dengan tim media kuris Dia panggil cyber trooper ke apa benda ni bila mari musim haji, geng-geng ni duk tunggu tepi jalan. Tengok orang mari nak masuk Mekah, "Eh, hey, tuan-tuan, hati-hati. Di Mekah ada seorang majnun nama Muhammad. Jangan dekat dengan dia." Jadi bila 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 di ayah ni kuat, di ayah ni kuat. Orang apa cari? Mana Gak Muhammad tu? Nampak viral sangat nama dia ni. Ha. Dulu kita tengok. Masya-Allah. Comel tuan Baju bersih Mereka gila bukan macam ni Baju serabuk. Tak teruruh rambut Gerasa kusuk masai kata orang Nabi ni comel dia Dia sikat rambut dia Bau buat bau harum Bila bila bercakap Hikmah Hei Bukan ni Bukan It's automatic orang akan tolak Haa وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ dan sesungguhnya engkau tetap beroleh pahala yang amat besar yang tidak putus-putus sebagai balasan bagi menjalankan agama Islam ini. Jadi Allah Taala tolak tuduhan puak jahat tadi bukan gila. Kemudian Allah Taala beri kepada anugerah besar kepada Nabi sallallahu wa inna laka ya sallallahu alaihi wasallam la sawaban aziman akan dapat pahala yang besar yang tak putus-putus ataupun tak kurang-kurang. Sebab apa? Sebab itu semua yang kita buat kebajikan ini lalu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita baca Quran, bismillahirrahmanirrahim, automatik pahala bagi Nabi. Sebab apa? Sebab Quran datang melalui dia Kemudian Nabi anugerahkan Anugerah ini kepada kita Bila awak ustaz Mengajar Quran Budak-budak Orang yang baca Quran dengan sebab kita Dia baca kita boleh pahala ha, Mari kita pakat jadi guru Al-Quran Guru agama, guru yang baik-baik Sebab apa? Bonus Melalui ilmu yang bermanfaat Yang kita ajar itu Itulah aset besar kepada kita dalam kubur. Jadi karena itulah ulama ahli sunnah mengatakan tidak perlu duk hadiah-hadiah kepada nabi. Ini duk al-Fatihah kepada nabi. Buat apa? Kita baca tu automatik sudah pergi. Ha, jadi tidak tidak kena dengan etika dengan SOP adat dengan nabi kita bagi hadiah kepada nabi benda yang sudah menjadi hak dia. Ha, sudah menjadi hak dia sehingga ada ulama mengatakan tidak beradabnya orang tu pergi hadiah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan memang hak dia dah. Hati-hati kita. Ini tidak ini segala majlis gapo al-Fatihah ke Nabi ila hadratin Nabi zalu. Hati-hati kita. Itu acara budaya yang perlu di diperjelaskan. Maka Allah kata wa innalaka bagi kamu pahala-pahala ghairu mamnun yang tak putus-putus. Kan? -putus. Ha? Pahala bagi Nabi tak putus. Lagi ada orang beribadat atas dunia ni, pahala terus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia panggil online ayat 4 wa innaka la'ala khuluqin dan bahawa sesungguhnya engkau mempunyai akhlak yang sangat-sangat mulia Allahu akbar ayat ini tafsir kepada ayat yang kedua Allah kata ma anta bi ni'mati rabbika. Nikmat Tuhan kamu itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia nikmat? Akhlak yang sangat mulia yang Allah anugerahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk nak menolak tuduhan jahat orang kata Nabi gila, Nabi tak betul, Allah bagi anugerah sijil khas kalau sesuai lah. Saya kata ISO boleh guna tak tahu. Daripada Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ISO ni sijil pengiktirafan. boleh kita kata ISO. Untuk nak mendekatkan pahaman. Tapi anugerah ni besar daripada Allah azza wajalla kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wa innaka la'ala khuluqin azim. Engkau mempunyai akhlak yang sangat mulia. Allahu akbar. Ay wa innaka la'ala taba'in karim Tabi'aknya mulia Wa adabin azim Adaknya sangat besar Dan dengan agama yang benar ini Dan dengan Al-Quran yang dianugerahkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ada Wa an Sa'id Sa'id bin Hisham bin Amir dia pergi tanya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, "Ummi, ya Ummul Mukminin, ambi ini an khuluqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang tanya isteri Nabi Aisyah, "Ibu, ceritakan kepada kami tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam." Qalat Aisyah pun tanya balik, "Alas ta Quran?" Membaca dak Quran? Bukankah kau baca Quran? Qultu bala, benar. Qalat fa inna khuluq nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam al Dia kata akhlak nabi Quran sebuah tu itulah akhlak dia. Hadal hadis akhrajahu Muslim, akhrajahu Muslim. Allahu akbar. Wa an Anas radhiyallahu anhu ana kata apa khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Aku berkhidmat kepada Nabi 10 tahun. Wallahi ma qala li uffin qat. Tak pernah Nabi kata pada aku uff. Bahasa budak ni, tak ada. Wala qala li li shay'in lima fa'alta kadza. Tak pernah juga Nabi kata, kenapa anah buat gini? Wa hal fa'alta kadza? Patut buat gini? Do. Dia suruh buat aku buat. Pasal apa jadi gitu? Sebab anah pun berakhlak juga, dengan akhlak yang dididik oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Sehingga Nabi tak perlu nak ajar-ajar dia Ataupun nak Nak apa ni Nak tegur-tegur dia lagi Allahu Akbar Akhrajahu hadis Azal hadis Akhrajahu Bukhari wa muslim Wal lafzuli muslim Banyak lagi hadis-hadis Yang menyebut tentang akhlak baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Ada sebuah kitab Tiga jilid Nama dia Wa innaka la'ala khuluqin azim Tuan-tuan, ustaz-ustaz kita baca kitab ni Kita ajar kepada masyarakat Bagaimana sikap baginda Nabi SAW Dengan umat dia, dengan keluarga dia, dengan masyarakat Bahkan dengan musuh-musuh dia Itulah akhlak Nabi Baik kita pergi kepada ayat 5 Fasatu basiru wa yu mereka tidak lama lagi Engkau akan nampak Dan mereka juga akan nampak Apa dia Bi'aikumul maftun Siapa ke orangnya yang gila di antara kamu semua Aha. Mu kata aku gila, mu tuduh aku macam-macam. Allah kata tunggulah sekejap lagi. Sekejap lagi terzahirlah siapa gila. Ah, ha, siapa tak betul. Jadi ia ti apa ni al maftun dengan makna siapa Siapakah yang sesak itu siapa? Ha. Ada kata al maftun dengan makna al junun, siapa yang gila. Jadi kita kata bagi masa sekejaplah kita nak tengok. Sebab itulah kalau orang dakwa tu dakwa ni kita bagi tempoh sekejap je. Bagi masa sekejap Kemudian terserlahlah Pembohongan dia Keburukan dia Dan uh, segala kelemahan-kelemahan yang ada Kita boleh nampak Belum pada tu tak nampak Bila itulah Allah kata Tunggu sekejap Tunggu sekejap Supaya kapi itu nampak ha, nah, Jadi kita atas dunia macam tu juga Kadang-kadang orang ni bercakap sedap Berapi-api bercakap Kita pun tak tahu dia betul ke tidak bila diberi peluang untuk membuktikan apa yang dia cakap baru nampak oh ini sebenarnya kelentong je cakap je lebih tapi bila nak buat tak boleh jadi kita jangan hati-hatilah kita pun jangan duk bercakap besar jangan duk buat besar Allah takut kita hidup atas dunia ni masa beredar hari ni kita janji buat besar, besar kita tak mampu nak buat hmm. Berapa orang yang mari jumpa saya dia terus tak nak naik, nak tak naik nak Tarah universiti nak kawin. pondok kita. Kita kata pondok-pondok jelah. Tak sedok mikir besar-besar. Universiti yang dibuat oleh pihak kerajaan-kerajaan negeri yang dibuat oleh ni pun tak ada nak berjalan. Nah, uh, kolej-kolej negeri-negeri tu berapa orang yang ada pelajar sebahagiannya. Ada yang laku ada yang tak laku. Kita kata kita orang Arab kata mudrijlak ala qadri lihafi. Tulis kata-kata. Mudrijlaka ala qadri lihafika holo, holo kaki mengikut saiz apa dia ni kais limu lah. kalau kais limu kecil tak usah duk holo habis sejuklah kaki e, eh, nya nyamuklah jadi kita holo setakat mana yang kita mampu mana kalau kais limu kita terlalu kecil kita tidurlah merengkok sikit pun tak apa sabar-sabar untuk menyelamatkan diri Allah wala itu dia panggil bahasa Arab mudrijlak ala qadri lihafik bahasa bahasa Melayu kata ukur beli baju ukur badan lah ya, itu bahasa Melayu Arab pun dia ada kata-kata juga sedang Arak Arab ke sedang Melayu mudrij laka ala qadri lihafi baik uh, ayat yang terakhir inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilih wa huwa a'lamu bil muhtadin Sesungguhnya Tuhanmu dialah jua yang lebih mengetahui akan orang yang sesat dari jalannya dan dialah jua yang mengetahui lebih mengetahui akan orang orang yang mendapat petunjuk. Nah, jadi dalam ayat ini bila Allah Taala tanya tadi ayat bi ayyukumul maftun kita tengok siapa yang tak betul. Siapa yang menyeleweng? Siapa yang sesat? Maka Allah Taala bawa pada kita ayat ini Allah Ta'ala Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Huwa A'lam Allah Ta'ala Ya Muhammad mengetahui Siapa dia tersesat Tersalah jalan Tersasar daripada kebenaran Dan dia tidak mengikut agama yang benar Dan siapa yang betul-betul ikut agama Kita hari ini masing-masing mendakwa Kita yang benar, kita yang benar Tapi oleh kerana kita ni ada garis panduan ada parameter pengukur kebenaran iaitu Al-Quran dengan Sunnah maka itulah garis panduan kita Wahuwa a'lamu bil muhtadin Allah Ta'ala tahu siapa yang mendapat petunjuk dan siapa yang sesat Allahu Akbar tamaklah para pelajar tujuh ayat yang pendek-pendek dalam surah Al-Qalam Sekarang kita mencari lima faedah yang pendek juga Sesuai dengan masa kita ini Biiznillahi Azza wa Baik Yang pertama Ambil Faedah yang pertama Nun Wal qalami wa ma yasturun Nun Dan qalam dan apa yang ditulis oleh qalam kata ulama tadabbur min fawaidi hadzal qasam ini adalah sumpah Allah Taala bersumpah dengan kalam faedah Allah Taala bersumpah ini bahawa al-Quran al-Quran itu kitab Islam diturun secara berperingkat-peringkat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak bertulis tetapi saya maktuban selagi akan ditulis dia turun tak bertulis Selagi akan tertulis Dan dibaca Di, di tangan orang-orang Islam Kerana itulah Nabi SAW memilih Beberapa orang katabatil wahyi Penulis wahyu Nabi kita panggil Beberapa orang sahabat yang boleh menulis Nabi kita lantik menulis wahyu Bila turun ayat Al-Quran ni Nabi kata letak sini Tulis ayat ni letak di sini Dia orang tulis kemudian dibukukan pada zaman dikumpul pada zaman Sayyidina Abu Bakar dan siap pengumpulannya pada zaman Osman sehinggalah dinamakan resam Osmani, itu zaman Sayyidina Osman Alhamdulillah maka uh, ayat ini juga menolak tuduhan-tuduhan jahat orang kafir yang mengatakan baginda Nabi SAW seorang yang tidak betul sewil, gila dengan sebab Quran yang dibawa Mana ada orang gila boleh baca Quran bagi Boleh baca kitab Maklumat yang begitu jelas Jadi sekaligus Ayat ini menolak Apa yang di Yang di apa ni Yang dipaham oleh buah kapi Baik Faedah yang kedua Tulis Faedah yang kedua Banyak dalam Quran ni Ada yang panggil huruf huruf Allah Ta'ala mula surah dengan huruf hijai Ada yang satu huruf Siapa dia? Dia panggil uhadiah. Nun Qaf Sad Ada yang sunai Dua Ada yang tiga sulasi Alif lam mim Macam sunai Taha Yasin Eh? Hamim Maaf Hamim Lagi Sunai Hamim Apa lagi yang Ya dua Baik Sulasi Rubai Dan yang paling banyak sekali Yang paling banyak sekali Khumasi Lima saja Kafaya Ain Sod Lima Betul baliklah Kalau kita salah sebut tadi Yang pentingnya Daripada satu Nun Sampai ke lima Paling banyak Walam yujawizul khamsah Tak ada lebih pada lima eh, Ingat Semua Huruk-huruk yang dimulai Awal surah ini Selepas daripada itu Allah Ta'ala akan sebut tentang kedudukan Al-Quran Kedudukan Al-Quran Kecuali satu surah saja Surah Maryam Surah Maryam saja dia tak sebut Ada juga yang mengatakan Al-Qalam ni kita baca hari ni Hak lain Sebut Al-Quran Contohnya Alif Lam Mim Zalikal Kitabu La Raibafi Surah Al-Imran Alif Lam Mim Allahu La Ilaha Illahu Al Hayyul Qayyum Nazzala Alikal Quran Nazzala Alikal Kitab Bil Haqqi Surah Surah Al Al-A'raf Alif Lam Mim Sad Kitabun Unzila Ilaik apa lagi nak surah Yunus alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim yang pentingnya surah huruf apa ni mana-mana surah yang dimulakan dengan huruful muqattaah dia akan selepas pada dia disebut tentang kedudukan al-Quran kecuali surah Maryam Maryam dak kaf ya ayin sad Zikrul rahmati rabbika abdahu zakariya Dan surah Al-Qalam Nun Wal-Qalam ya mayasturun. Ada juga ulama kata Wa mayasturun itu Quran Jadi kalaulah lah Wa itu dimaksud dengan Quran Cuma satu surah sajalah Yang tidak sebut tentang Quran Iaitulah surah tu Maryam Wallahu alam itu Dari sudut pemerhatian Tadabur dan kajian Alhamdulillah Allah Ta'ala buka kepada kita peluang-peluang untuk kita mengkorek Mengkaji ayat-ayat Quran ini sangat menarik Para pelajar sekalian Baik kita pergi kepada Faedah yang ketiga <Sess> Wa innaka la'ala khuluqin azim Engkau mempunyai akhlak yang cukup agung Karena itu Nabi akhlak nabi ni disebut dengan nama disebut dengan nama apa disebut dengan nama sirah nabi kerana Allah Taala perintah kepada kita bitasi uswatun hasanatun kita kena ikut apa yang dibuat oleh nabi sallallahu alaihi wasallam maka wajib kewajipan kita belajar sirah nabi syama'ilun nabi untuk kita ikut baginda nabi sallallahu alaihi wasallam sebab akhlak Nabi tu duduk mana? Duduk di Al-Quran Mu nak belajar akhlak Pergi ngaji Quran Baulah kita jumpa akhlak Nabi Sallallahu alaihi wasallam Itu yang ketiga Yang keempat Dalam ayat yang sama Wa innaka la'ala khuluqin azim Kata ulama Tadabu Yang bagi li talibil ilmi Menjadi kewajipan Kepada penuntut-penuntut ilmu An yahrisa Kullal hirsi ala husnil khulq. Hana kita berakhlak, berusaha, berakhlak dengan sebaik-baik akhlak, dengan akhlak yang mulia. Kenapa? li'annahu annahu la faidatal ilmi illa an ya'mala bihi. Tak ada faedah membelajar ilmu banyak-banyak kalau kamu tak tidak beramal. Belajar Quran, belajar hadis. Sebab itulah kadang-kadang saya tengok berasa terkilan dengan orang-orang uh, yang duduk dalam NGO-NGO yang berkait dengan Quran selalu duduk tadabur Quran tapi bila nak ambil gambar apa dia bergedik laki-laki ke perempuan ke tersengih-sengih macam-macam ah, gaya tak sesuai dengan ahlul Quran lebih-lebih lagi ustaz kita yang duduk tadabur Quran tak solat duduk ambil gambar dengan murid-murid pelik-pelik tak adalah kalau nak ambil gambar resmi duduk kerah cokoh itu boleh tahan Nah, tapi kalau mak hidup gedik juga Ustaz pun dengan gaya yang Macam-macam gaya Kita kata La, la yaliq bi ahli Al-Quran Tidak layak dengan akhlak Orang yang mencintai Al-Quran Tidak layak nah, Jadi kata ulama Kalaulah penuntut ilmu ini Tidak berakhlak dengan akhlak Yang mulia Dengan akhlak Al-Quran La fa'idah ilmi tidak ada faedahnya menuntut ilmu Kalaulah ilmu itu tidak menjadi apa ni akhlak kepada kita kita mengatakan itu satu perkara yang cukup pincang ha, jadi maka Allah Taala puji nabi sepatah ya wa innaka la'ala khuluqin azim orang tulis kita tiga jilid besar nak menyatakan akhlak baginda nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar kita kata itu besar kedudukan jadi kena kita kena ambil perkara yang besar jadi diantara uh, di antara doa nabi tanda ni pelajaran di antara doa Nabi yang maksur panjang Ketika pembukaan iftitah Pembukaan iftitah Allahumma hadini li'ahsanil akhlak Fa'innahu la yahdi li'ahsan hiya illa anta Wasrif anni sayyaha Tuan-tuan tengok dalam ni Dalam doa iftitah Allahumma hadini li'ahsanil akhlak Nabi kita minta lagi dengan, dengan Allah Ya Allah tunjukkan kepada aku Akhlak yang mulia jadi kata ulama, buat apa lagi Nabi minta? Allah dah bagi apa tadi siji tadi? ISO kalau sesuai. Allah dah bagi siji anugerah pengiktirafan wa innakal ala khuluqin azim, tapi kenapa Nabi kita masih lagi minta, Allahummahdini lil ahsanil akhlak, ya Allah tunjuk pada aku akhlak yang mulia. Please. Ha. Yang pertama jawapan dia, Nabi nak minta yang terbaik supaya akhlak yang dia terima ni kekal tidak berubah-ubah tak berubah-ubah satu sebab manusia ni berubah maka nabi minta yasallallahu an yusabbitahu tetapkan aku di atas akhlak ini satu yang kedua nabi kita minta supaya bertambahnya akhlak yang mulia itu sentiasa bertambah yang ketiga nabi nak ajar kepada kita hai hey, umat kalau aku yang sudah mendapat sijil anugerah Allah Taala iktiraf wa innaka la'ala khuluqin azim masih lagi minta kenapa dengan kamu tak mau minta jadi para pelajar ambil doa ni doa yang menarik ini kita baca dalam solat kita sentiasa kita baca supaya kita uh, apa ni beramal punya akhlak yang mulia akhlak yang baik tuan-tuan baca dalam dikata sini ayat doa ketika baca apa ni permulaan solat ha ni bacaan yang ke-16 ha? bacaan yang ke-16 ha, di antara doanya nabi kita aja wahdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayya illa anta Haa, ada Admin kita pun telah letak di, di Facebook itu Poster yang kita buat Doa yang kita minta Yang diminta oleh baginda Nabi SAW Kenapa kita tak nak minta Allahu Akbar Mulianya Nabi Dengan kemuliaan yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada dia Mulianya umat Kalau kita berakhlak dengan akhlak Nabi SAW Allahumma hadina Li ahsanil akhlak Ya Allah berkikan kepada kami akhlak yang terbaik Lihat pak Endahulaiyah anta tak ada siapa yang boleh beri akhlak yang mulia ini kecuali engkau ya Allah wasrif anni anna jauhkanlah daripada kami segala akhlak-akhlak yang buruk tidak ada siapa yang boleh menjauhkan kami kecuali engkau ya rabbal alamin ya arhamar rahimin baiklah yang terakhir yang kelima Allah Taala sebut dalam ayat ini inna rabbaka huwa a'lamu biman an sabilihi wa huwa a'lamu Allah Taala tahu siapa yang benar siapa yang sesat kata ulama tadabbur fihi tahdidun lid ayat ini menjadi ancaman kepada orang sesat dan Allah Taala beri janji baik kepada orang yang ikut petunjuk mengikut hidayah sebab apa orang yang ikut hidayah orang yang akan bahagia orang yang sesat orang yang celaka wal iazubillah mudah-mudahan dengan doa kita dengan kita berusaha menjadi orang yang baik Allah Taala akan beri kepada kita yang terbaik amin ya rabbal alamin Wa sallallahu wa sallama wa barak ala muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alamin InsyaAllah siri akan datang Kita mula ayat 8 Sehingga ayat 16 Pendek-pendek ya tuan Satu baris tiga ayat Jangan duk takut panjang oh, Ada panjang Satu baris tiga ayat Jadi tiga baris je Fala Yang kita akan baca nanti InsyaAllah Subhanakallahumma wa bihamdika Aşhedu Allāh ilāh illā Anta Sāfrukā wa atubu ilayhi. Wassallallahu ala Nabiyyina Muḥammad wa ala alihi wa sallam bī ajma'in. Walhamdulillāhi rabbil 'alamin. Wassalamu 'alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.